Hidup ini seperti buku, setiap hari adalah halaman baru. Tulislah cerita yang indah dan bermakna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani. Kehidupan di asrama sering menjadi tanda tanya, menimbulkan kebimbangan dan kerisauan pada saya andai perlu menghadapinya. Dan saat terlihat buku Cik Penakut Masuk Asrama ini, saya terus teruja untuk mendalami isi kandungannya. Sebelum saya lanjutkan membicarakan berkenaan buku pilihan saya ini, biar saya perkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Dia Uzma Muhammad Azwan, pelajar tahu lima di Sekolah Kebangsaan Tambak Payah, terletak di Air Mulik, Melaka. Kod sekolah saya, MBA 2009. Pada masa lapang, saya gemar menghasilkan animasi dari bahan bacaan yang telah saya baca. Besarlah harapan saya agar pada satu hari nanti, cita-cita saya ingin menjadi juru animasi yang berjaya. Buku pilihan saya ini hasil pena kombinasi dua penulis. Aiman Sara yang sememangnya terkenal dengan bukunya yang berjudul Aku Mahu Popular dan telah berjaya menghasilkan 111 buah buku. Beliau telah berkolaborasi dengan penulis baru saat buku ini diterbitkan, iaitu Sabrina Ismail. Buku ini ditulis dengan menggunakan bahasa Melayu yang standard, santai tapi syarat dengan nilai yang boleh dijadikan iktibar dalam kehidupan seharian. Dan yang paling utama ialah kandungan penulisan yang patuh syariah. Buku Siri Bijak Belajar yang diterbitkan pada tahun 2020 oleh Bling Book sendiri yang berhad ini setebal 110 muka surat. Mengandungi sisipan sebanyak 10 bab dengan tambahan 2 bab iaitu perkongsian cerita oleh kedua-dua penulis. Buku ini boleh dibeli dengan harga RM12 untuk di Semenanjung dan RM14 untuk di Sabah dan Sarawak. Ilustrasi buku ini juga bersesuaian dengan tajuk yang menggambarkan remaja perempuan yang sedang ketakutan. Buku ini mengisahkan Sakura Edora yang merupakan watak utama dalam kisah ini. Peranannya sebagai puteri tunggal kepada Puan Eli dan Tuan Ehsan yang sebenarnya bijak dan cemerlang dalam akademik tetapi mencari seribu satu alasan hanya kerana tidak mahu ke asrama. Pada Sakura, kehidupan di asrama adalah tekungkung, tempat yang mendera, menyiksakan, makanan yang tak menilerakan, wad yang garang, dimomokkan dengan kisah hantu dan yang paling utama, dia juga tidak mahu berjauhan dengan keluarga. Namun, tanpa kerelaan Sakura, ibu bapanya telah mendaftarkan Sakura ke sekolah Tafiz Integrasi Al-Hikmah. Walaupun pada mulanya Sakura memprotes dan enggan terima, tetapi mengalah selepas dipujuk oleh nenek kesayangan. Berbekalkan kata semangat dan keyakinan dari nenek sum. Sakura memulakan fasa baru di dalam hidupnya. Di asrama, dia ditempatkan sebilik dengan rakan yang bernama Ayu dan dua orang kakak senior. Ayu seorang positif, pembersih, periang dan kreatif. Ayulah yang banyak membantu Sakura untuk belajar berdikari, tempat dia berkongsi cerita dan mencipta memori bersama. Selain itu, pengajaran yang saya boleh kongsikan ialah kita hendaklah bersangka baik dan jangan membuat tuduhan melulu. Contohnya, di awal perkenalan kakak senior yang bernama Huda. Sakura merasakan Kak Huda mempunyai perangai yang pelik, misteri dan menakutkan. Tetapi Sakura silap. Kak Huda merupakan pelajar cemerlang di asrama. Berbakat menjahit tetapi kurang keyakinan diri kerana dibayangi dunia gelamor bapaknya. Cik pun aku masuk asrama, ini membantu kita menimba pengalaman melalui bacaan. Berkongsi petua di asrama juga meminjam kesayang keyakinan dan menepis ketakutan yang ada di dalam minda untuk melangkah ke alam persekolahan berasrama pada tahun yang mendatang. Sebelum saya mengundurkan diri dari bicara ini, saya hadiahkan bikisan pantun buat renungan kita bersama. Ada lampu di ruang tamu, lampu menyala terlihat redup. Baca buku dapatkan ilmu, ilmu berguna panduan hidup. Sekian wabilahi taufiq wahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.